Objektif pembelajaran pada hari ini ialah mengharapkan murid-murid dapat menjelaskan faktor-faktor pembentukan Pusat Malaysia, kemudian boleh menerangkan langkah-langkah secara kronologi pembentukan Malaysia dan seterusnya boleh mengaitkan pembentukan Malaysia dengan kedaulatan dan kesejahteraan Malaysia yang ada pada hari ini. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, cikgu. Selamat sejahtera. Selamat sejahtera, cikgu. Apa khabar hari ini? Baik. Alhamdulillah. Baiklah, sebelum awak duduk, saya nak semua menyanyi bersama-sama saya dengan melihat video klip di hadapan. Boleh? Boleh. Okey. 16 hari bulan 9, 1963, hari keramat kita, pembentukan Malaysia. Baiklah, masing-masing dah menyanyi bersama-sama tadi. Okay, apa tema lagu ni? Okay. Lagu ini bertemakan sejarah Malaysia 1963, cikgu. Macam mana, Mak Menteri? Setuju tak setuju? Setuju. Apa tema lagu tadi? Hari Malaysia. Okey, bagus. Temanya ialah? Hari Malaysia. Ya, hari ini. Adakah negara kita merdeka pada tahun 1957 ataupun 1963? Okey, bagus soalan tu. Ada sesiapa nak respon? Saya. Ya, Kristina. Cikgu, kita sememangnya tiada tarikh khusus merdeka. Ya. Persekutuan Tanah Melayu merdeka pada 1957, manakala Semenanjung Malaysia, Sarawak dan Sabah digabungkan dan merdeka pada 1963. Okey, betul. Bagus. Setuju tak setuju? Setuju. Sebab itulah mulai tahun ini, sambutan perayaan kemerdekaan negara kita tak lagi sebut kali keberapa. Tahun lepas kali ke-57, tahun ni kali ke-58, tahun depan 59, kita tak sebut lagi. Macam tu. Mulai tahun ni kita sebut sambutan perayaan ulang tahun kemerdekaan tahun 2015. Apa objektif pelajaran kita hari ini? Okey, tengok yang pertama, diharapkan murid-murid dapat menjelaskan faktor-faktor pembentukan Persekutuan Malaysia. Apa sebab Malaysia ni terbentuk? Sabah, Sarawak, Singapura, Brunei yang dicadangkan tu bersama-sama dalam Persekutuan Malaysia. Kemudian yang kedua, kita nak uraikan apakah langkah-langkah, proses, kronologi pembentukan negara Malaysia. Dan yang ketiga, kita nak kaitkan Persekutuan Malaysia yang terbentuk itu dengan kemakmuran, dengan kesejahteraan dan kedaulatan negara kita Malaysia yang ada sekarang. Okey, boleh? Boleh. Okey. Sebagai langkah pertama, saya nak semua murid, okey, buat rujukan, baca buku, buat rujukan, boleh berbincang dengan rakan-rakan dalam kumpulan untuk mencari apakah langkah-langkah pembentukan Malaysia. Nanti saya nak setiap kumpulan hasilkan bahan pembentangan dan wakil kumpulan melaporkan hasil perbincangan yang telah dibuat berkenaan apa? Faktor-faktor pembentukan Malaysia. Bagus. Cikgu. Ya, silakan. Apakah maksud dekolonisasi? Okey, apa maksud dekolonisasi? Ada rakan-rakan yang boleh bantu? Saya, cikgu. Ya, Natasha. Dekolonisasi boleh kita kaitkan dengan dasar pemberian kemerdekaan politik kepada suatu wilayah yang dijajah. Dasar ini juga telah berkembang selepas Perang Dunia Kedua. Okey, bagus. Jadi jelas, dekolonisasi itu ialah satu dasar negara-negara barat nak bebaskan negara yang mereka
mereka jajah untuk mewujudkan keamanan di dunia ni. Mereka tak mau perang-perang dah. Sebab apa? Sebab perang ni bila menang, jadi apa? Orang kata menang jadi? Arang. Kalah jadi? Kalah jadi abu. Sama-sama rugi. Jadi mereka dah insaf, taubat dah. Tak payah perang, jadi negara yang dijajah tu mereka nak bebaskan supaya diperintah oleh penduduk asal negara-negara yang terbabit. Okey, eh? Aktiviti yang telah dijalankan, saya minta murid membaca, kemudian berbincang dalam kumpulan dan seterusnya membentangkan hasil perbincangan. Dalam proses ini, murid-murid telah saling melengkapi maklumat antara mereka dengan bantuan dari guru sendiri. Dan sebagai pengukuhan, saya telah meminta murid menghasilkan satu karya kreatif. Berdasarkan fakta-fakta yang telah mereka pelajari, mereka dapat, sama ada mereka menghasilkan sajak, pantun, cerita dan sebagainya. Ini untuk mengukuhkan lagi ingatan pelajar terhadap fakta-fakta yang telah dipelajari. Assalamualaikum dan selamat sejahtera saya ucapkan kepada cikgu serta rakan-rakan saya. Pada hari ini, saya ingin membentangkan tentang fakta-fakta pembentukan Malaysia melalui dari segi politik. Dari segi politik, terdapat tiga aspek iaitu dekolonisasi, keselamatan dan kemerdekaan. Dari segi keselamatan, iaitu Lee Kuan Yew di Singapura mendapat ancaman dari barisan sosialis. Selain itu, kebangkitan sosialis telah melemahkan parti Lee Kuan Yew iaitu Parti Tindakan Rakyat. Ya. Ya, nama itu? Cikgu, saya rasa Atasha ada tertinggal isi penting. Lee Kuan Yew dan British juga risau dengan ancaman komunis di Singapura. Ini menyebabkan Lee Kuan Yew mendesak British untuk menggabungkan Singapura dengan Persekutuan Tanah Melayu. Ya, bagus, betul. Selain itu, British juga risau dengan ancaman komunis di Sabah, Sarawak dan Brunei. Okey, bagus. Betul dah Tasha, tinggal. Okey. Memang dari aspek keselamatan, Lee Kuan Yew bimbang keselamatan partinya yang memerintah itu terancam dengan kemenangan barisan apa? Barisan Sosialis dalam pilihan raya Hon Lim. Dan selain itu, dia juga bimbangkan keselamatan Singapura itu sendiri daripada ancaman komunis. Bagus, nama itu. Assalamualaikum dan selamat pagi. Saya akan menyambung apa yang Tasha sampaikan tadi. Faktor seterusnya ialah faktor ekonomi. Melalui pembentukan Malaysia, pasaran lebih luas akan dapat diwujudkan. Selain itu, dia dapat menggalakkan pelaburan masuk ke dalam negara Malaysia. Dia juga turut membantu dalam perkembangan industri pertanian. Ya. Anita. Saya rasa ada maklumat yang boleh ditambah dalam aspek ekonomi. Okay, aspek ekonomi, ya. Kerjasama ekonomi boleh memanfaatkan keistimewaan dan sumber yang terdapat di negeri tersebut. Contohnya, Sarawak dan Brunei kaya dengan minyak, manakala Tanah Melayu kaya dengan biji timah dan getah. Hasil ini boleh dikongsi di negeri-negeri lain. Itu saja. Okay, terima kasih. Bagus, Anita. Maksudnya dari segi ekonomi juga, selain pasaran, menggalakkan pelaburan dan juga pengembangan industri, kekayaan hasil bumi di negeri-negeri lain itu dapat dikongsi secara lebih bermakna dengan negeri lain. Itu maksudnya tadi. Okey, bagus. Pada pendapat saya tentang pelajaran hari ini, saya telah mendapat tahu tentang faktor-faktor dalam pembentukan Malaysia, iaitu terdapat tiga faktor, politik, sosial dan ekonomi. Selain itu, dengan aktiviti yang cikgu saya buat, saya dapat mengingati lagi tentang faktor-faktor pembentukan Malaysia. Sebagai langkah pengukuhan, saya nak setiap kumpulan hasilkan satu karya kreatif. Awak boleh buat pantun ke, sajak ke, menggunakan fakta-fakta, faktor-faktor pembentukan Malaysia tadi. Ini supaya awak ingat fakta-fakta yang awak dah dapat dah dalami tadi. Boleh? Boleh. Okey, kalau boleh, berbincang. Saya nak awak hasilkan satu karya kreatif.
terbentuknya Malaysia. PM pertama kemukakan India, Sabah, Sarawak, Singapura, Brunei diajak bersama. Menjadi harapan Malaysia menentang bintang tiga. Terbentuknya Malaysia kerana adanya faktor ketiga. Dasar dikolonisasi jadi tujuan yang tertindas peroleh kemerdekaan, yang mundur peroleh kemajuan. Politik Asia Tenggara mendapat kestabilan juga langkah menyelamat pangkalan. Terbentuknya Malaysia, bahan mentah khazanah negara, bijih timah, balak juga minyak, merupakan sebuah pasaran berharga memberi manfaat kepada Malaysia. Terbentuknya Malaysia, pertubuhan kaum perlu diimbang, kemasukan Sarawak, Sabah dan Brunei juga kerana kesepakatan jalan menuju era wawasan Malaysia gah bakal disegai. Okey, bagus. Kalau tengok semua faktor-faktor pembentukan tu Malaysia tu ada idea dari Perdana Menteri pertama Tunku Abdul Rahman, kemudian ada apa? Faktor dikolonisasi, lagi apa? Faktor perkongsian khazanah negara, kemudian keseimbangan kaum, bagus. Burung merpati, burung murai, hinggap bersama di pohon bidara. Ingin hamba kongsikan informasi tentang faktor pembentukan Malaysia. Nak dara sunti berjalan-jalan sambil ditemani rakan dan taulan. Komunis dan sosialis memberi ancaman, menggugat keharmonian dan keselamatan. Tunku Abdul Rahman mengambil tindakan, gabungkan Singapura dan Tanah Persekutuan. Okey, ni pantun nak kerat ni? Pantun 6 kerat, okey. Bagus. Pergi ke kebun memetik rambutan, tidak dilupa belimbing besi. Dasar dikolonisasi mulai diperkenalkan untuk membina kerjasama ekonomi, pelaburan dan pertanian kian dipertingkatkan bagi menjamin hak bangsa pertiwi. Okey, bagus. Memang. Kalau kita tengok, ada juga faktor-faktor ni. Faktor komunis, ada keselamatan. Faktor apa lagi? Dikolonisasi, pelaburan, pertanian, ekonomi lah. Okey, bagus. Terima kasih. Hidayat. Pada pendapat saya, sesi pembelajaran pada hari ini lebih mudah difahami daripada cara biasa. Dengan melakukan kreativiti seperti mencipta pantun, setiap fakta dapat dikaitkan antara satu sama lain untuk mudah difahami. Malaysia, nama mugah di maya pada, kedaulatan terserlah, sejarahnya panjang. Lee Kuan Yew terkejut, barisan sosialis mula mengancam, British tergugat, rancangan British akan terencat. Bayangan komunis mula menerpa, Lee Kuan Yew dan British jadi gelabah. Ganting menolak ancaman giat difikir, penyatuan tanah Melayu, Sarawak, Sabah, Singapura dan Brunei jadi taruhan. Kemerdekaan negara sangat bermakna, impian Sarawak, Sabah, Brunei dan Singapura. Pembentukan Malaysia meralitikan usaha, dasar dekolonisasi dan kestabilan ekonomi mempercepat usaha. Keseimbangan kaum negara anggota juga diambil kira demi memperkukuh negara Malaysia yang sejahtera. Sekian, terima kasih. Okey, bagus. Jadi kita dah buat dua aktiviti untuk faktor-faktor faktor-faktor pembentukan Malaysia ni, saya rasa boleh ingat kan? Ada berapa faktor? Tiga. Tiga faktor, politik, ekonomi, sosial. Kalau sebut politik, faktor apa? Keselamatan. Bagus, saya rasa dapat. Okey. Harapan saya perkongsian amalan pengajaran ini boleh diamalkan mengikut kesesuaian dan boleh diubah suai supaya matlamat kita dalam sistem pendidikan dapat dicapai dan pendidikan kita dapat mencapai satu tahap yang tinggi.